baju apa bawa? Yelah, opah kan nak pergi umrah. Nah, opah? Jauh ke opah? Jauh. Kena naik kapal terbang. Wah, kapal terbang. Naik kuih. Nak naik kapal terbang. Tak boleh. Opah pergi lama. Lepas raya nanti, opah balik. Huh, lepas raya? Jadi, raya ni opah tak ada? Mm-mm. Habis tu kita orang nak raya dengan siapa? Akak kan ada. Tok Dalang ada. Kawan-kawan ada. Opa, janganlah pergi. Siapa nak jaga opa ke sana? Jangan risau. Opa boleh jaga diri. Dah. Jangan nangis. Opa jaga diri baik-baik. Nanti jangan lupa telefon kita orang, ya. Dah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak.